ambil kesempatan ini mengikut Jabatan Insolvensi Negara atau Malaysia mengatakan bankruptcy pada hari ini. Mengikut anggaran mereka, tiap-tiap hari ada sebanyak 20 orang mengebukakan bankruptcy mereka masing-masing. Walaupun di tahun lepas, bulan Oktober, ampang kita katakan bankruptcy threshold atau ampang ke muflisan itu telah naik daripada RM50,000 kepada RM100,000, tetapi tiap-tiap hari ada sebanyak 20 orang mengebukakan bankruptcy itu. Ini memang saya katakan sangat sedih bahawa ancaman COVID-19 itu memang teruk kepada rakyat di merata-rata tempat itu. Dan saya katakanlah, jika nak bantuan apa, mintalah bantuan daripada kerajaan, daripada wakil rakyat. Don't give up. We are with you. Okay? Terima kasih.